kapal China masuk perairan Malaysia. Kapal laut ke, kapal terbang ke masuk Malaysia. Kenapa rakyat Malaysia dah takut? Ha? Kan Big Brother kita ada, Hishamuddin Hussein. Ha, dia Big Brother. Ha, dia beli helikopter tahun 2015 sebanyak 300 juta. Ha, sampai sekarang pesawat-pesawat helikopter tu semua masih pasang lagi lah. Belum siap dipasang. Lepas surat siap dipasang, ha, ini semua akan terbang sampai ke Malaysia. Jangan takut. 300 juta itu tak ke mana-mana. Okey? Negara orang China, dia cakap Big Brother. Dia ke sana China, lepas tu dia cium tangan-tangan orang China, dia cakap Big Brother. Tapi sahabat-sahabat yang lahir di Malaysia, China yang lahir di Malaysia, dia cakap komunis. Dia cakap DAP komunis. Padahal orang-orang China, sahabat-sahabat China yang duduk dekat Malaysia, dia orang semua nak membangunkan negara dari segi ekonomi dan dari segi apa juga, tapi dipanggil komunis. Tapi ini Big Brother, kita pergi ke China, dia cakap Big Brother, cium-cium tangan Big Brother. Apa ini Hishamuddin Hussein? Berjuta-juta ringgit sapu dengan pembelian vaksin. Ini sapu satu kali. Walaupun pandemik COVID-19, dia tak dipedulikan rakyat. Dia sapu berjuta-juta dengan pembelian vaksin. Kalau kita tanya, harga vaksin ialah rahsia. Kita tak boleh bagi tahu rakyat. Rahsia kepala bapak kau. Ini Malaysia ni arah ke mana ni? Kita nak tahu ni. Khairi Jamaluddin, mana ketua-ketua agama Malaysia kita? Di mana mereka semua? Sibuk menyambut hari jadi yang berhormat agung. Ini masa COVID-19, setiap hari kematian melebihi 70 orang. Agong nak peduli apa? Bukan bini dia, bukan anak dia, bukan saudara dia, bukan orang istana mati. Yang mati ni kan rakyat biasa. Aku nak peduli apa? Aku sibuk menyambut hari jadi aku. Walaupun berpuluh-puluh rakyat mati akibat COVID-19, aku tetap menyambut hari jadiku. Wahai rakyat Malaysia, tolonglah bangkit. Okey? Kalau ini terus berterusan berlaku, negara kita hancurlah. Tak lama lagi apa yang berlaku di Palestin, ia akan berlaku di Malaysia juga. Banyak tempat di Malaysia tu sudah dijual, digadai kepada negara China. Tolonglah rakyat, bangkit kita. Banyak tempat, okey, telah dijual kepada negara China. Macam ni juga sama berlaku di Sri Lanka baru-baru ni. Negara China bagi hutang untuk negara Sri Lanka, dia pun ambil lah, menteri-menteri ambil lah, sapu lah. Bila tak dapat bayar balik, dia ambil tempat satu tempat, ke tempat itu, dah masuk sekarang pun nak guna pasport. Saya bukan cakap tin kosong, saya ada bukti ya. You cuba tengok pasport ini. Inilah berlaku, tak lama lagi ia akan berlaku di Malaysia juga. Bila nak masuk tempat mereka, you orang kena tunjuk pasport mereka, baru dia izin. Di Sri Lanka, you boleh masuk dalam depo tersebut. Ini bukan ID card, pasport. Kalau walaupun rakyat Sri Lanka ada pasport Sri Lanka, ada ID Sri Lanka, tak dapat, tak dibenarkan. Cuma ada pasport China, baru you boleh masuk depo itu. Tak lama lagi, ia akan berlaku di Malaysia juga. Kami, dari pihak kami, salam satu Malaysia. Kami dah mula berkomunikasi, iaitu kami nak munculkan Liberation Tiger of Bangsa Malaysia. Okey, kami dah bincang baru beberapa hari ini, dan kami rasa kami nak mulakan lah, nak selamatkan Malaysia. Okey, dengan ini kami nak bantuan rakyat Malaysia juga. Jangan berbilang kaum Melayu, Cina, India. Kita sama-sama memperjuangkan negara yang tercinta ini. Okey.
selamat sejahtera, salam satu Malaysia, goodbye from me.